Seterusnya untuk laporan dari Pulau Pinang, langsung bersama-sama Zatul Ikmah Muhammad Nur. Zatul. Ya, terima kasih. Hubungan dua hala Malaysia dan Kazakhstan terus dipertingkatkan dengan pembukaan pejabat konsulat Kazakhstan di Bayan Lepas Pulau Pinang. Duta Kazakhstan ke Malaysia, Bulat Sugurbayev berkata, ia bukan sahaja memberi impak kepada sektor pelancongan malah sekaligus membantu ekonomi kedua-dua negara. According to the records of the embassy, we have more than 10 people, which is already a big progress for us. And we look forward with this beautiful, nice office. The nationals of Kazakhstan will see more support and they will feel more home in Penang. And we will see more nationals from Kazakhstan coming here for business, as well as more Penang nationals going to Kazakhstan to do more business in our country too. So we're looking forward to boosting the people-to-people and economic relations between our two nations. Beliau berkata demikian selepas menyaksikan ahli perniagaan Datuk Wira Laus Eng dilantik sebagai konsulat Kazakhstan di Pulau Pinang baru-baru ini. Majlis disempurnakan Datuk Syed Bakri Syed Abdul Rahman, Setiausaha Bahagian Asia Selatan dan Asia Tengah dari Kementerian Luar Negeri Malaysia. Menyambut baik saranan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim yang mahu tanggungjawab pencerahan dan kesedaran aktiviti menabung atau penglihatan dalam saham dimulakan daripada peringkat sekolah, MNRB Holding Berhad serta anak syarikatnya Takaful Ikhlas Family Berhad aktif menjayakan program celik keuangan dengan memberi pendedahan dan dorongan kepada murid-murid sekolah untuk menanam budaya suka menabung dari usia muda. Presiden dan Ketua Pegawai Eksekutif Takaful Ikhlas Family Berhad, Muhammad Fikri Muhammad Rawi berkata, kesedaran menabung perlu ditekankan sejak kecil lagi selain didedahkan dengan pelbagai aktiviti yang dilaksanakan sama ada di rumah atau sekolah. Selain itu, pelbagai aktiviti dijalankan bersama murid-murid Sekolah Kebangsaan Mak Mandin berkaitan tabiat perbelanjaan harian dan kepentingan menyimpan wang. Pihak-pihak korporat pun perlu membantulah daripada segi aktiviti-aktiviti yang dimulakan oleh pihak korporat, seperti aktiviti Minggu Saham Amanah Malaysia ni, seperti aktiviti community dan perbanyakkan lagi informasi tentang literasi kewangan. Tahun ni kita akan menyumbang kepada Sekolah Kebangsaan Mak Mandin ni beberapa peralatan yang akan memudahkan lagi pembelajaran kepada sekolah rendah di sini. Selain itu, pelbagai aktiviti dijalankan bersama murid-murid Sekolah Kebangsaan Mak Mandin berkaitan tabiat perbelanjaan harian dan kepentingan menyimpan wang. Program hari ini saya dapat belajar untuk cara menabung dan balik nanti saya akan menabung dengan lebih banyak. Saya sangat seronok hari ini dapat belajar menabung, bermain dan aktiviti lain lagi. Turut hadir naib Presiden dan Ketua Pegawai Keuangan Kumpulan Permodalan Nasional Berhad, Datuk Muhammad Nizam Zainuddin dan Ketua Pegawai Pendidikan Daerah Seberang Perhad Utara, Zulfakar Isa. Baik, sokongan dari pelbagai pihak termasuk pihak berkuasa tempatan PBT sangat penting dalam membantu kerajaan negeri melaksanakan projek-projek infrastruktur. Ia juga secara tidak langsung dapat membantu kerajaan merealisasikan visi Penang 2030. Kita pun sedang merancang baik dari persekutuan maupun negeri projek-projek infrastruktur, maka penting juga pihak berkuasa tempatan dapat memudahcarakan, membantu supaya projek-projek ini dapat dilancarkan dan dilaksanakan dengan sebaik-baik mungkin.
Beliau berkata demikian selepas Majlis Angkat Sumpah dan Penerimaan Jawatan Ahli Majlis Sesi 2023-2024 Majlis Bandaraya Seberang Perai MBSP. Paparan itu mengakhiri berita dari Pulau Pinang. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Terima kasih, Zatul.